Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini adalah 10 Oktober 20 tahun 2020. Waktu selepas Zuhur, seperti biasa, saya dah lama berhenti hari itu sebab keuzuran, iaitu ialah perempuan kan. Okey, jadi alhamdulillah diberi kesihatan. Jadi mari kita sama-sama bersalawat dan taklim. Okey, Allahumma salli ala Muhammad ya Nabi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Nabi salli alaihi wasallim. Okey, alright. So biasanya saya tak pilih-pilih sebelum nak baca taklim ni. Saya apa yang insya-Allah yang spontan, yang orang kata ilhamkan, insya-Allah kita terus baca. Okey, Allahumma salli ala Muhammad ya Nabi salli alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Nabi salli alaihi wasallim. Okey, 461. Alright, tiba-tiba buka pasal berlomba-lomba memperbanyakkan bekal untuk akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kita mulakan dengan umul kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okey. Alright. Untuk mencapai keuntungan akhirat itu harus berlumba-lumba orang yang akan berlumba. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Firman Allah, untuk mencapai keuntungan akhirat itu harus berlumba-lumba orang yang akan berlumba, daripada Mutafiqin ayat 26. Okey, surah Al-Mutafiqin. Okey, daripada Sahal bin Sa'ad berkata, ketika Rasulullah SAW diberi minuman dan setelah minum, tiba-tiba di sebelah kanannya seorang anak muda, sedang sebelah kirinya orang-orang tua. Maka Nabi bersabda kepada anak muda itu, izinkan saya memberi minuman ini kepada orang-orang tua itu. Jawab anak itu, tidak ya Rasulullah, demi Allah saya tidak akan memberikan bahagianku daripadamu kepada orang lain. Maka oleh Rasulullah diberikan sisa minuman itu di tangannya. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, bersabda Nabi SAW, ketika Nabi Ayub AS mandi sambil telanjang, mendadak jatuh padanya belalang dari emas. Maka Nabi Ayub meletakkan baju di antara belalang ini. Maka dipanggil oleh Tuhan, hai Ayub, tidakkah kami telah memberi kepadamu kekayaan yang melebihi daripada itu? Jawab Ayub, benar Tuhanku, demi kemuliaanmu, tetapi saya belum merasa cukup dari berkatmu. Okey, dah habis dah pasal tu. Alright, keutamaan orang kaya mengenal kewajipan mengetahui dari mana ia harus mencari dan ke mana ia harus membelanjakan. Adapun, daripada surah Al-Lail ayat 5 hingga 7, adapun orang yang suka memberi dan bertakwa serta percaya kepada husna, iaitu syurga, maka kami akan memudahkan baginya jalan yang ringan. Dan akan dihindarkan daripada api neraka orang yang bertakwa, iaitu memberi harta untuk berzakat, dan ada seseorang yang berbudi padanya untuk dibalas, hanya semata-mata dalam beramal itu menuju keridhaan Allah, dan tentu Allah akan rela padanya. Okey, daripada surah Al-Baqarah ayat 271, jika kamu diperlihatkan sedekah itu, maka baiklah perbuatan itu, dan bila kamu rahsiakan tetapi tepat kau berikan kepada fakir miskin, maka itu lebih baik darimu, dan Allah akan menghapuskan dosamu, dan Allah mengetahui semua amal perbuatanmu. Okey, daripada surah Al-Imran ayat 92, kamu tidak dapat mencapai bakti yang sesungguhnya hingga kamu bersedekah dari yang paling kamu sukai, dan semua yang kamu belanjakan sungguh Allah mengetahuinya. Okey. Alright.
Okey, daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh iri hati kecuali dua macam. Seorang yang diberi oleh Allah Ta'ala harta kekayaan, maka digunakan untuk mempertahankan hak kebenaran. Yang kedua, seseorang yang diberi oleh Allah Ta'ala ilmu hikmat, maka ia bergunakan dan diajarkannya. Okey, daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, bersabda Nabi SAW, tiada boleh seorang iri hati terhadap orang lain kecuali dalam dua hal. Seorang yang diberi pengertian Quran, maka ia mempergunakan sebagai pedoman amalnya dan siang malam. Dan seorang yang diberi oleh Allah kekayaan harta, maka ia membelanjakan siang malam untuk segala amal kebaikan. Okey, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawasanya para fakir miskin dari sahabat muhajirin datang mengeluh kepada Rasulullah SAW, Ya Rasulullah, orang-orang kaya telah memborong semua pahala dan tingkat-tingkat yang tinggi serta kesenangan yang abadi. Nabi Muhammad SAW bertanya, mengapa demikian? Jawab mereka, mereka solat sebagaimana kami dan puasa sebagaimana kami, dan mereka bersedekah sedang kami tidak dapat bersedekah, dan mereka memerdekakan budak sedang kami tidak dapat memerdekakan budak. Rasulullah SAW sukakah kamu saya ajarkan kepada kamu amal, perbuatan yang dapat mengejar mereka dan tiada seorang yang lebih utama dari kamu kecuali yang berbuat baik kepada perbuatanmu? Jawab mereka, baiklah ya Rasulullah. Bersabda Nabi, membaca tasbih subhanallah dan takbir Allahu akbar dan tahmid alhamdulillah tiap selesai solat 33 kali. Kemudian sesudah itu para fakir miskin itu kembali dan mengeluh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, saudara-saudara kami orang-orang kaya mendengar perbuatan kami, maka mereka berbuat sebagaimana perbuatan kami itu. Maka sabda Nabi, itulah kurnia Allah yang diberikan kepada siapa yang dikehendakinya. Okey, alright, itu sahaja. InsyaAllah kita jumpa lagi, dan saya akhiri dengan sedekah Rasulullah SAW, dan saya doakan siapa sahaja yang menonton One Day One Hadis ini diberi kemudahan, ketenangan, kesihatan, kebahagiaan, kelapangan hati, ketenangan dan kelancaran rezeki, insyaAllah. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.